Lembaga Tabung Haji masih menanti makluman rasmi daripada Kerajaan Arab Saudi berkenaan larangan bergambar di Masjid Nabawi di Madinah dan Masjidil Haram di Mekah seperti laporan beberapa portal tempatan dan antarabangsa. Pengerusi Tabung Haji Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim berkata pihaknya akan memberi kenyataan rasmi mengenai perkara tersebut selepas menerima maklum balas daripada Kerajaan Arab Saudi. Jemaah haji atau umrah negara ini dinasihatkan mematuhi larangan Kerajaan Arab Saudi itu apabila kenyataan rasmi dikeluarkan. Kita akan follow according to the instruction. Saya fikir, saya tidak tahu, tapi kalau tanya saya, ialah macam ia mengganggu. Kalau kadang-kadang kita tengah tawaf, orang bergambar, dia buat video. Jadi memang sedikit sebanyak mengganggu lah. Beliau bercakap kepada pemberita di Baling Kedah.